Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, maka pada malam ini alhamdulillah sekali lagi kita dapat bertemu di malam Rabu malam Kamis, yang mana saya sudah lama tak datang ke sini, kurang hampir 2 bulan tak datang untuk kuliah di sini disebabkan kerap-kerap tak dapat dielakkan. Di malam ini kita bertemu lagi, alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT. Ya, saya ucapkan terima kasih pada tuan-tuan yang hadir pada malam ini dan juga EJK masjid, para imam, tuan-tuan haji dan tuan-tuan sekalian. Alhamdulillah, kita sekarang berada di bulan Rajab, sedia maklum. Ya, kita berada sekarang di bulan Rajab, mungkin dalam 9 atau 10 Rajab, ya kan sekarang ni. Jadi di bulan Rajab ini seperti biasa para imam kita akan membaca doa. Ya, doa itu bagus untuk kita amalkan. Moga-moga kita sampai ke satu bulan yang mulia. Bulan Rajab ini adalah bulan yang mulia, tetapi selepas bulan Rajab ada lagi bulan yang mulia, yaitu bulan Sa'ban dan bulan Ramadan. Ya, yaitu para imam kita berdoa, ya, setiap selesai salat, ya, Allah barik lana fi Rajab wa Sa'ban wa balighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah kami di bulan Rajab dan Sa'ban dan sampaikanlah kami ke bulan Ramadan al-Mubarak, yakni bulan yang mulia. Sampai, mudah-mudahanlah saya dan tuan-tuan sampai ke satu bulan yang begitu maghfirah, yaitu bulan keampunan, bulan yang dilipat gandakan amal ibadah kita. Ya, bulan yang malam tu ada satu malam yang terlebih baik daripada malam-malam yang lain, yaitu malam Lailatul Qadar. Kemudian tuan-tuan yang sekalian, pada bulan Rajab ini, tuan-tuan, kenapa bulan Rajab ini dikatakan bulan haram? Ya, bulan Rajab ini dikatakan bulan haram kerana ada 4 bulan dalam 12 bulan kalender Islam itu. Ada 4 bulan yang diharamkan umat Islam berperang. Ada 4 bulan yang diharamkan umat Islam berperang. Yang pertama ialah bulan Zulkaidah. Yang kedua bulan Zulhijjah. Yang ketiga bulan Muharram. Dan yang keempat adalah bulan Rajab. Dilarang umat Islam ketika di zaman Rasulullah dan para sahabat, termasuk juga orang-orang kafir Quraisy ketika itu, yang mereka membuat gencatan senjata tidak ingin berperang di bulan yang mulia ini, bulan Rajab ini. Ini termasuk disebut dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi dalam hadis, waktu berputar sebagaimana keadaannya ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan langit dan bumi. 1 tahun terdiri daripada 12 bulan. Daripadanya terdapat 4 bulan haram ataupun bulan suci, yaitu 3 daripadanya mengikut turutan, yaitu Zulkaidah, Zulhijjah dan Muharram. Dan yang keempat adalah bulan Rajab yang terletak antara Jamadil Akhir dan Sa'ban. Tuan-tuan kita ni hidup di dunia tak sedar, pejam celik, lama-lama sampailah kita ke bulan Sa'ban. Di bulan Sa'ban ni pula para imam, ya, memang sibuklah dengan jemputan orang untuk membacakan kenduri arwah dan sebagainya. Sampai kadang-kadang tengah malam pun ada. Ini pengalaman saya sendirilah. Sebab orang-orang Melayu kita ni biasa buat saat-saat akhir. Buat saat-saat akhir. Sama juga dengan orang yang membayar zakat saat-saat akhir. Memang disunatkan kita membayar zakat yang di akhir-akhir Ramadan itu.
bagus. Tapi kadang-kadang macam contohlah ya, dipanggil untuk imam ni dipanggil baca doa arwah di bulan Sa'ban, tinggal 2 hari lagi Ramadan. Jadi imam ni banyak jemputannya. Lepas Zuhur dijemput orang, lepas Asar dijemput orang, lepas Maghrib dijemput orang, lepas Isyak pun dijemput orang. Imamnya tak banyak, 1-2 orang saja, semua full. Jadi orang tu dalam 10 orang menjemput. Mam, tolonglah mam, kalau imam tidak datang siapa makan nasi kami imam. Banyak imam ke masak imam. Boleh. Selesai ini, selesai lepas Isyak. Tiba-tiba si imamnya terlupa, tuan-tuan. Terlupa. Kenyang sudah kan? 5 waktu makan kenyang, terlupa tuan-tuan. Pukul 10 malam tuan rumah telefon, mam, mana sudah kau imam? Siapa makan nasi kami? Terkejut tuan imam tu, terus dia pergi ke rumah. Jemaah tidak ada, yang ada cuma ahli keluarga 2-3 orang dengan imam. Hidangan banyak, ayamnya, lauk-pauknya. Siapa makan tuan-tuan? Subhanallah. Lagi yang lucunya tu, ketika imam baca doa tu, boleh tertidur imam. Ketika baca doa boleh tidur sebab terlalu letih, mengantuk. Nasib baik ketika itu zaman World Cup. Ini bukan tahun yang tahun sudah. Zaman World Cup, ya. Piala Dunia, football Piala Dunia. Anaknya tengah menonton TV dalam bilik. Tiba-tiba masuk jaringan gol, terkejut imam tu. Tu sambung bacaan doa wali. Subhanallah, ya. Ini ceritanya. Jadi tuan-tuan yang dikasih sekalian, kata para alim ulama, yang sebenarnya bulan Rajab ini, kata para alim ulama, adalah bulan latihan kita. Bulan Rajab ini adalah bulan latihan kita. Latihan untuk apa? Latihan untuk kita menuju satu bulan yang mana bulan itu kita hendaklah banyakkan ibadah. Walaupun bukan suruhan wajib, tapi banyak ibadah yang bagus kita lakukan di bulan itu, iaitu bulan Ramadan. Di antaranya contoh salat sunat tarawih. Tak kisahlah berapa rakaat, ke 8 rakaat, ke 20 rakaat ke, termasuk witir dan sebagainya. Tetapi di bulan Ramadan ini adalah bulan ibadah, ya, bulan pesta ibadah umat Islam, bulan umat Islam mengumpul pahala sebanyak-banyaknya di bulan Ramadan. Sebab itu kata para alim ulama, hendaklah kita buat latihan dari awal sekarang ni, di bulan Rajab. Contoh, di bulan Ramadan, di antara sedekah yang paling baik adalah sedekah di bulan Ramadan. Maka banyak-banyakkanlah sedekah di bulan Rajab ini. Biasakan diri sedekah. Kalau biasa datang ke masjid hari Jumaat cuma mengulurkan 50 sen dalam tabung, kan? Tapi bukan di sinilah, orang sini semua baik-baik, tempat lain. Maka tambahlah RM1 dalam tabung Jumaat tu. Kalau RM1 dulu, maka tambahlah RM5. Kalau biasa RM5, tambahlah RM10, supaya menjadi kebiasaan nanti di bulan Ramadan. Kalau dahulu, ya sebelum Ramadan ni, di bulan Rajab ni kita lemah segi baca Quran. Lemah, ya, baca Quran lemah. Untuk baca satu surah ataupun satu juz Al-Quran pun sangat payah sangat. Paling-paling dibacanya Al-Fatihah dan ayat-ayat lazim. Tapi surah Al-Baqarah, surah Ali Imran, surah An-Nisa dan lain-lain surah itu payah sangat dibaca. Maka hendaklah kita baca dari sekarang Al-Quran. Ini kata para alim ulama ni, saranannya pada kita, termasuk saya lah, untuk membiasakan kita nanti masuk ke bulan Ramadan kita boleh khatam 30 juz Al-Quran. Baca walaupun perlahan-perlahan baca. Biasakan diri supaya menjadi kelaziman, ya, sebab fadilat membaca Al-Quran di bulan Ramadan ni, subhanallah. Di bulan Ramadan, tuan-tuan, dilipat gandakan pahala kita, pahala kebajikan. Kata para alim ulama, yang sunat menjadi pahalanya seperti pahala wajib. Contoh, kita sembahyang sunat, ya, pahalanya seperti pahala sembahyang fardu. Subhanallah, apatah lagi membaca Al-Quran, ya. Jarang-jarang kita untuk khatam 30 juz Al-Quran, jarang. Di akhir zaman ini memang payah. Lagi-lagi kita ni sibuk, ya,
Sentiasa sibuk dengan urusan-urusan dunia kita, payah kita untuk habiskan 30 juz Al-Quran. Kalau kita bandingkan kita dengan para sahabat, memang jauh di antara jaraknya seperti langit dan bumi. Sahabat-sahabat itu boleh khatam Al-Quran dalam solat saja pun boleh khatam. Imam Syafi'i pun boleh khatam dalam sebulan, dalam sebulan boleh sampai 60 kali boleh khatam Al-Quran. Para ulama kita, subhanallah, jauh. Termasuk saya dah bercakap ni, untuk khatam Al-Quran memang susah. Jadi kita biasakan diri, kita bacakan Al-Quran banyak-banyak di bulan Rajab sebagai latihan untuk kita masuk ke satu bulan mujahadah tun nafsi, bulan mujahadah melawan hawa nafsu, iaitu bulan Ramadan. Biasa kita tahun lepas Ramadan kita belum sempurna, maka tahun ini kita berazamlah, mudah-mudahan kita sampai ke bulan Ramadan ini, kita sempurnakan Ramadan kita dengan sebaik-baiknya tahun ini, iaitu dengan apa? Bukan setakat menahan lapar dan dahaga saja tuan-tuan, tapi kita juga menahan panca indera kita ini daripada melakukan maksiat. Puasa khusus ataupun puasa yang terbaik, puasa khusus. Kalau dulu kita biasa puasa awam, cubalah tahun ini, termasuk yang bercakap ini, kita berazam, ya Allah, tahun ini kalau boleh aku nak puasa seperti puasa orang-orang saleh, iaitu bukan setakat menahan lapar dan dahaga saja, tidak minum, tidak makan di bulan Ramadan, tetapi menjaga mata daripada memandang perkara yang diharamkan oleh Allah, menjaga telinga daripada mendengar perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah, menjaga mulut daripada bercakap-bercakap yang tidak baik seperti mengumpat, membohong, memfitnah, mengkeji dan sebagainya, menjaga kemaluan daripada melakukan yang tidak halal baginya, menjaga tangan, menjaga kaki dan sebagainya. Ya Allah, moga-moga Ramadan kita tahun ini adalah Ramadan yang paling baik daripada yang sebelum-sebelumnya. Kita tidak tahu tuan-tuan, ajal kita bila. Jangan kata, oh aku masih muda, mungkin lama lagi. Yang pacik-pacik, haji-haji yang sudah uban-uban putih ni, barangkali mereka yang dulu, aku ni masih muda. Tidak tuan-tuan, kalau sudah sampai masanya, ajal sudah sampai, tidak kira tua atau muda, maka Allah akan perintahkan malaikatul maut mencabut nyawa orang tu, sama ada bersedia ataupun tidak bersedia, sama ada suka ataupun tidak suka, sama ada dia dalam keadaan beribadah ataupun dalam keadaan bermaksiat. Bila sampai ajal, tidak lambat walaupun sesaat, dan tidak cepat walaupun sesaat. Subhanallah tuan-tuan. Jadi di bulan Rajab ini tuan-tuan, malam ni kita nak bincang pasal Rajab dulu. Di bulan Rajab ni ada beberapa peristiwa yang penting yang berlaku dalam bulan Rajab. Banyak peristiwa-peristiwa penting yang berlaku, sejarah-sejarah yang penting yang berlaku di bulan Rajab. Banyak tuan-tuan. Di antaranya yang kita sedia maklum, tuan-tuan sedia maklum, setiap tahun kita pun menyambutnya, iaitu malam Isra' dan Mi'raj. Satu peristiwa yang amat luar biasa, peristiwa yang amat luar biasa, iaitu Isra' dan Mi'raj yang berlaku pada 27 Rajab. Jadi peristiwa ini saban tahun umat Islam akan menyambutnya, menyambut malam itu, kerana malam itu ada satu peristiwa yang amat luar biasa. Bahkan satu peristiwa mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kedua selepas Al-Quran yang terbesar. Al-Quran dahulu, kemudian Isra' wa Mi'raj berlaku di bulan Rajab. Satu peristiwa yang menggoncang iman, satu peristiwa yang banyak peristiwa di dalamnya, satu peristiwa yang mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengambil ataupun diperintahkan untuk menunaikan solat daripada 50 waktu sampai ke 5 waktu. Panjang ceritanya tuan-tuan, malam Isra' dan Mi'raj, perjalanan Nabi, panjang daripada dunia ini ke Sidratul Muntaha. Begitu panjang sekali perjalanannya, melepasi langit ke langit, berjumpa dengan para nabi. Kalau nak diceritakan sejam pun tidak cukup.
kena bersiri 2 jam pun tidak cukup. Tapi malam ni bukan kita cerita pasal Isra dan Mi'raj, tapi kita nak sebut di antara sejarah-sejarah yang berlaku di bulan Rajab. Yang kedua, penghijrahan pertama. Ya, penghijrahan pertama para sahabat. Pertama para sahabat berhijrah adalah bukan di Madinah sebenarnya yang pertama, tetapi adalah di Habsah. Akibat ditekan oleh musyrikin Mekah, akibat ditindas, ditekan oleh musyrikin Mekah, maka para sahabat mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu baginda Rasul menyarankan umat Islam berhijrah buat kali pertama ke wilayah Habsah. Ya, buat kali pertama ke wilayah Habsah. Yang pertama sekali hijrah umat Islam ketika itu di zaman Rasulullah. Kerana sahabat-sahabat ketika itu ditekan oleh kafir Quraisy, ditekan. Ini berlaku di bulan Rajab. Ditindas, ya. Walaupun ketika itu Raja Habsah ketika itu bukanlah seorang Islam. Dia bukan Islam. Tetapi dia seorang yang baik. Bahkan dia menjamin keselamatan orang Islam ketika itu. Ya, Raja Habsah ketika itu dia orang baik, dia menjamin keselamatan para sahabat. Ya, tidak dibunuh, tidak diganggu dan sebagainya. Kemudian peristiwa yang ketiga yang berlaku di bulan Rajab adalah satu peristiwa yang memenangkan umat Islam, ya, dan satu peristiwa peperangan terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum Nabi wafat, yaitu peperangan Tabuk. Peperangan Tabuk ini berlaku pada 9 Hijrah di bulan Rajab. Tetapi peperangan ini tidak ada pertempuran, yaitu tentera kaum muslimin yang dipimpin oleh Rasulullah yang berjumlah 30.000 orang itu bertemu dengan tentera Rom yang berjumlah 40.000 orang. Tentera Rom ini kekuatannya amat luar biasa kerana cukup alat-alat peperangan, dengan alat-alat peperangan yang lengkap, dengan kuda yang cukup, dengan baju besi yang cukup, makan yang cukup. Mereka ini marah kepada umat Islam ketika itu akibat daripada peperangan yang pertama. Ya, umat Islam menang, akhirnya mereka berbalas dendam. Ya, orang-orang Rom ini, orang-orang kafir ini berbalas dendam, mereka ingin menyerang Madinah Al-Munawwarah. Maka Nabi dapat tahu cerita ini. Maka Nabi persiapkan kelengkapan-kelengkapan untuk bertemu dengan tentera Rom yang kuat ini. Tetapi al-maklumlah, umat Islam ketika itu walaupun sudah menang, sudah futul Mekah, Rasulullah sudah menguasai Mekah dan Madinah ketika itu, tetapi umat Islam ketika itu masih lemah lagi dalam soal-soal kelengkapan senjata. Siapakah di kalangan kalian semua yang ingin menyumbangkan hartanya untuk perjuangan umat Islam menentang tentera Rom yang kuat ini? Disuruh semua sahabat kaum muslimin untuk menderma ataupun untuk menyumbang harta mereka untuk jihad fi sabilillah, untuk menentang musuh, kerana kekuatan musuh amat luar biasa. Tuan-tuan, ketika itu cuaca panas. Waktu itu cuaca panas di Madinah, panas. Ya, dalam keadaan panas itulah tiba-tiba Rasulullah perintahkan untuk umat Islam pergi berperang ke Tabuk. Yang pertama sekali ingkar adalah golongan munafik dikuasai oleh Abdullah bin Ubay. Yang munafik-munafik ini, Masya Allah, bertemu dengan Rasulullah. Ya Rasulullah, kami tidak ingin berperang, kami ini lemah ya Rasulullah, kami ini cinta sangat dengan wanita. Tahulah Rasulullah bahwa wanita-wanita tentera Rom itu cantik-cantik. Nanti kalau kami pergi bertemu, kami akan parah ya Rasulullah, kami akan lemah akibat melihat kecantikan wanita itu. Rasulullah diam saja mendengar kata-kata orang munafik. Ada pula orang munafik kata, ya Rasulullah, sekarang ni kurma tengah berbuah, siapalah yang atur buah kurma ini kalau kita pergi berperang? Maklum tuan-tuan, daripada tempat Madinah itu untuk ke tempat Tabuk itu jaraknya perjalanan pergi sahaja 15 hari. Ya, 15 hari.
jarak perjalanan, menaiki kuda kah ataupun unta kah, jalan kaki 15 hari perjalanannya, pergi balik 30 hari. Bahkan Rasulullah duduk di Tabuk, setelah sampai di Tabuk selama 20 hari dalam keadaan makanan yang tidak cukup. Unta, kenderaan kuda tidak cukup. Lalu yang pertama sekali menyumbang ya hartanya untuk perjuangan Islam adalah Sayyidina Utsman bin Affan. Sayyidina Utsman telah menyumbangkan lebih kurang 300 ekor unta untuk perjuangan ketika itu. Subhanallah. Dan beberapa ribu dinar lah untuk perjuangan kepada Rasulullah. Hebat Sayyidina Utsman ni. Bila cintanya telah kuat pada Rasulullah, ya, keyakinannya dengan Islam kuat, sanggup berkorban apa saja. Kemudian disusuli oleh Sayyidina Umar. Sayyidina Umar jumpa kepada Rasulullah membawa separuh hartanya. Pada hati Sayyidina Umar, ini kali aku boleh kalahkan Sayyidina Abu Bakar ni. Sebab Sayyidina Abu Bakar ni dan antara sahabat yang hebat, yang sukar dikalahkan oleh Sayyidina Umar dari segi perjuangan, dari segi pengorbanan, dari segi ibadah, semua segi sukar dikalahkan oleh Sayyidina Umar. Jadi Sayyidina Umar berniat, mungkin kali ini akulah yang paling banyak menyumbang mengalahkan Sayyidina Abu Bakar dan sahabat-sahabat lain. Maka dibawa oleh Sayyidina Umar hartanya yang separuh itu berjumpa Rasulullah. Lantas Rasulullah bertanya, "Ya Umar, apakah ada lagi harta yang kau tinggalkan kepada anak dan istrimu di rumah?" Kata Sayyidina Umar, "Ya Rasulullah, ada separuh lagi ya Rasulullah hartaku untuk kutinggalkan kepada anak dan istriku." Artinya kalau kita kiaskan, andai katalah harta Sayyidina Umar itu 10.000, 5.000 untuk perjuangan, 5.000 untuk anak dan istrinya. Kemudian duduklah Sayyidina Umar di sebelah Rasulullah, dan tak lama kemudian datanglah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Subhanallah, ya, membawa semua hartanya. Masya Allah, kata Sayyidina Umar, kalah lagi aku. Aku sudah bawa separuh harta, rupanya Sayyidina Abu Bakar membawa semua hartanya. Lantas kata Rasulullah, "Ya Abu Bakar, ya Sayyidina Abu Bakar, apakah lagi yang kau tinggalkan kepada anak dan istrimu?" Maka Sayyidina Abu Bakar kata, "Ya Rasulullah, aku tinggalkan pada anak istriku hanyalah Allah dan Rasul." Itulah yang ditinggalkan oleh Sayyidina Abu Bakar, Allah dan Rasul. Artinya semua hartanya telah ditinggalkan, melainkan Allah dan Rasul. Subhanallah, hebat pengorbanan para sahabat. Maka dikumpulkanlah segala peralatan untuk pergi berperang, ya. Walaupun ada sahabat-sahabat, ada beberapa sahabat yang tidak dapat hadir berperang, ini bukan munafik, disebabkan kelalaian mereka, disebabkan kelengahan mereka. Ketika Rasulullah dan para sahabat sudah mempersiapkan kenderaan perang dan menuju ke tempat medan perang, sahabat ini tak sedar, akhirnya tertinggal oleh kumpulan Rasulullah yang pergi berperang. Sedar-sedar sudah jauh Rasulullah, ya, sudah jauh, tak dapatlah untuk berperang, sudah jauh. Di antaranya sahabat yang paling popular ialah Ka'ab bin Malik. Ka'ab bin Malik ini tertinggal ya ketika peperangan Tabuk. Panjang kisahnya, ya, panjang kisah Ka'ab bin Malik, dan ada 2-3 sahabatnya lagi yang tertinggal peperangan Tabuk itu yang amat menyedihkan. Jadi peperangan Tabuk ini umat Islam menghadapi kesukaran yang menempuh musim panas yang terik, kemudian lokasi yang sangat jauh, ya. Kenapa Rasulullah bawa para sahabat ke Tabuk? Kerana sebelum tentera Rom datang ke Tabuk, mestilah Rasulullah dan para sahabat menguasai Tabuk dulu. Yang mana Tabuk ini berdekatan di antara Hijaz dan Syam. Ada bangsa-bangsa Arab juga di situ yang telah dikuasai oleh tentera Rom. Ada bangsa-bangsa Arab yang telah dikuasai oleh tentera Rom. Jadi Rasulullah kena bawa tenteranya di kalangan para sahabat untuk menguasai bangsa-bangsa Arab di sekitar Hijaz dan Syam itu sebelum tentera Rom datang hadir. Lebih kurang 20 hari Rasulullah di situ, ya, hingga akan diceritakan para sahabat oleh kerana makanan tak cukup, ya, dalam keadaan daif itu memakan daun-daun kayu. Subhanallah, sahabat-sahabat tuan-tuan memakan daun-daun kayu, hingga kata para sahabat ketika mereka buang air besar, mereka lihat najis mereka sama dengan najis
unta yang makan rumput. Najis itu bercampur dengan seperti rumput hijau-hijau. Subhanallah. Air kekeringan, tidak ada air, kehabisan air. Bayangkanlah perjalanan begitu jauh, 15 hari perjalanan, kemudian 20 hari lagi pula di Tabuk, kehabisan air. Akhirnya unta-unta yang mereka bawa mereka sembelih. Sebab unta ni tuan-tuan ada dua jenis. Ada satu unta yang untuk perjalanan jauh, kata ulama, dia punya bonggol dua. Bonggol di belakang untuk unta itu dua. Satu untuk simpan air, satu lagi untuk simpan makanan. Maka ketika itulah, sebab itu unta tu, yang unta jenis begini tahan untuk jalan jauh, berbanding dengan unta yang biasa yang satu bonggol itu tidak tahan untuk jalan jauh. Maka sahabat-sahabat ini kerana kehausan terpaksa sembelih unta-unta itu dan meminum airnya. Bukan untuk makan dagingnya saja, meminum airnya. Subhanallah. Dan peristiwa ini tuan-tuan berlaku di bulan Rajab, ya, berlaku di bulan Rajab. Peristiwa peperangan Tabuk yang panjang ceritanya tuan-tuan, panjang sejarahnya. Inilah satu peristiwa peperangan terakhir yang dilakukan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum beliau wafat. Peperangan terakhir ketika ini. Akhirnya umat Islam ketika itu kembali dengan tidak berlaku peperangan. Rasulullah dan umat Islam kembali ke Madinah dengan tidak berlakunya peperangan dengan tentera Rom, kerana tentera Rom telah mendengar kabar dari perisik mereka sendiri. Mereka telah melihat bagaimana kehebatan tentera Rasulullah ini, bagaimana kehebatan tentera umat Islam ini, yang mana tentera umat Islam ini ruhbanu fil lail wa qusahan fil nahar. Mereka di malam hari seperti rahib-rahib beribadah di malam hari, dan di siang hari seperti singa-singa yang lapar, kata perisik tentera Rom. Hebat, dia kata. Jumlah mereka, dia kata, hampir sama dengan jumlah kita. Bahkan latihan mereka luar biasa. Wahai Raja Rom, wahai tentera Rom, latihan umat Islam luar biasa. Tidak mungkin kita dapat mengalahkan mereka. Kita malam tidur, mereka malam tidak tidur. Mereka menyembah Allah, ya, menangis-nangis, berzikir, baca Quran. Hebat tentera umat Islam, kata perisik tentera Rom itu. Akhirnya tentera Rom bila mendengar kekuatan umat Islam, mereka pun kecut. Kata mereka, baik kita jangan lawanlah. Ini bahaya ni, tentera kaum muslimin ni bukan sebarang orang ni. Akhirnya tidak jadi tentera Rom datang menyerang umat Islam. Tidak jadi. Pulang tentera Rom. Maka umat Islam membawa kemenangan. Rasulullah dan umat Islam membawa kemenangan dengan apa? Dengan membawa harta rampasan yang banyak. Kerana orang-orang Arab yang di sekitar di Syam dan Hijaz itu, yang mengikuti Rom sebelum ini, telah beriman dengan Rasulullah. Ya, ada juga yang belum beriman, tetapi mereka membayar jizyah, dan mereka membayar setiap bulan Rajab 200 dinar kepada Rasulullah dan umat Islam. Dan ada yang memberi sampai 1000 ekor unta kepada Rasulullah sebagai tebusan supaya mereka tidak diapa-apakan oleh kaum muslimin. Maka Rasulullah terima. Akhirnya Rasulullah pun dan para sahabat balik ke Madinah dengan membawa kemenangan, tuan-tuan. Berarti tuan-tuan, bukan saja malam Isra dan Mi'raj yang berlaku di bulan Rajab, tapi banyak peristiwa-peristiwa lain. Seperti tadi yang kedua, selain dari Isra dan Mi'raj, peristiwa penghijrahan pertama para sahabat Kabsah, yang ketiga peperangan Tabuk, dan yang keempat ada lagi, yaitu peristiwa kewafatan Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Imam Syafi'i, mazhab kita, mazhab Syafi'i. Beliau merupakan salah seorang daripada 4 mazhab yang kita biasa dengar, 4 mazhab yang besar dalam dunia ilmu fiqh. Ya, Imam Hanafi, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali ini adalah di antara ulama-ulama yang hebat dalam ilmu fiqh, ya. Jadi Imam Syafi'i ini adalah pengasas mazhab Syafi'i. Maka beliau telah meninggal dunia pada bulan Rajab tahun 150 Hijrah. Ya, sekali sama juga dengan pemergian bulan itu, sekali dengan pemergian
satu ulama yang besar juga, yaitu guru Imam Maliki juga dan Imam Syafi'i, yaitu Imam Abu Hanifah. Ya, Imam Hanafi pun meninggal pada bulan Rajab. Jadi ini di antara peristiwa-peristiwa yang berlaku di bulan Rajab, tuan-tuan, yang hendak kita kenang-kenangkan selalu. Selain daripada peristiwa Isra dan Mi'raj yang panjang itu, ya, ceritanya perjalanan Nabi daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian naik ke Sidratul Muntaha, begitu singkat saja, tidak sampai pun ke siang hari, di antara malam sampai dekat subuh Nabi kembali. Inilah yang menyebabkan orang-orang kafir Quraisy bertambah ragu-ragu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya Abu Jahal lah. Jadi kalau orang tanya siapakah orang yang pertama sekali, ya, meraihkan ataupun membuat program sambutan Isra Mi'raj, orang yang pertama sekali adalah Abu Jahal. Karena Abu Jahal ini memang telah memusuhi Nabi kita. Abu Jahal ni dia sudah memusuhi Nabi. Tiba-tiba ketika dia bertemu Nabi, dia kata, wahai Rasulullah, adakah berita-berita yang baik ataupun yang apalah, cerita-cerita terbaru yang boleh kami dengar? Kata Rasulullah, ada. Apa dia? Rasulullah pun cerita, aku semalam baru balik daripada langit. Nah, bila mendengar begitu, Abu Jahal tertawa, ya, terbahak-bahak sampai dia kata, ya Rasulullah, tunggu. Jangan kembali dulu, aku panggil semua orang-orang sini, kafir Quraisy dan siapa, untuk mendengar kau ceramah. Kau ceritalah semua. Kerana tujuan Abu Jahal ini adalah supaya umat-umat Islam yang lain ataupun kafir Quraisy yang lain mendengar ucapan Rasulullah ini, mereka berkata Rasulullah ini orang gila. Sebab Abu Jahal kata, ya Rasulullah, dulu aku kata kau gila, tetapi aku tidak nampak bukti kau gila. Sekarang nyata aku nampak bukti kau gila. Bila kau katakan engkau baru kembali daripada langit, tidak sampai pun satu malam. Ya, subhanallah. Inilah peristiwa-peristiwa yang berlaku di bulan Rajab, tuan-tuan, yang harus kita kenang-kenang. Dan banyak peristiwa-peristiwa lagi selain pada Isra dan Mi'raj, ya, yang kita sebutkan tadi. Yang ini sempat saya kutip, ada 4 saja. Tuan-tuan nanti balik rumah boleh carilah, ya, peristiwa-peristiwa yang menarik di bulan Rajab ini yang perlu kita kenangkan. Kalau kita bahas satu persatu memang panjang ceritanya. Ya. Kemudian di bulan Rajab ini adalah bulan yang amat diberkati selain pada bulan Sa'ban, Ramadan. Ya, sebab mana yang doa tadi itu, yang kita sebut doa tadi itu, Allah barik lana fi Rajab wa Sa'ban wa balighna Ramadan, itu sebenarnya ada dalam hadis. Ya, hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tabrani dan Ibnu Majah. Ya, kita minta berkati supaya kita ini diberkati oleh Allah di bulan Rajab. Allah berkati kita di bulan Rajab, dan Allah berkati kita di bulan Sa'ban, dan Allah sampaikan kita di bulan Ramadan dalam keadaan kita dapat menjalankan ibadah bulan Ramadan itu dengan sebaiknya. Ya, dapat kita berpuasa dengan sebaiknya, dapat kita beramal ibadah dengan sebaiknya. Minta kita juga kepada Allah supaya tidak disakitkan kita. Sebab maklumlah, kita pun selalu dengar dekat-dekat Ramadan adalah yang sakit perut, ya, ada yang datang gastrik. Masya Allah, Ustaz, aku tidak puasa, kenapa datang gastrik? Jadi kita berdoa kepada Allah, moga-moga di bulan Ramadan tidaklah sakit gastrik lah, sakit kaki, sakit perut, sakit itu, sakit ini. Kita dapat berpuasa Ramadan 30 hari dengan baik. Ya, kecuali yang mereka sudah uzur, apa boleh buat, dia sudah uzur, dimaafkan. Ya, orang yang sangat uzur, terlalu tua, kalau dia berpuasa memudaratkan, ada ceritanya, ada hukumnya. Ya, ataupun ibu-ibu yang mengandung, takut anak dalam kandungan itu, ya, bila dia tak makan tak minum boleh membahayakan kandungan, ada hukumnya, dimaafkan. Ya, berdoalah kita, tuan-tuan, termasuk saya lah. Moga-moga kali ini, Ramadan kali ini, saya dan tuan-tuan akan dapat mengerjakan ibadah Ramadan dengan sebaik mungkin, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Ya, dapat kita menjalankan ibadah tarawih dengan sebaik mungkin, dapat kita bangun malam, dapat kita menunaikan zikir dan sebagainya. Ya, maka cukup setakat itu kuliah yang ringkas daripada saya pada malam ini.
kebetulan pada bulan Rajab, maka sedikit sangat ya saya sampaikan. Mudah-mudahan yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, dan yang salah itu tentulah datang daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri yang lemah ini, ya, yang hina ini. Jadi sekiranya saya terkasar bahasa dan tersilap kata, saya mohon ampun dan maaf. Ya, tersilap kata, terkasar bahasa, ya, saya mohon ampun dan maaf. Moga-moga saya dan tuan-tuan dapat manfaat bersama di dunia dan di akhirat, insya-Allah. Sekian, kita sudahi dengan membaca doa tasbih kifarah dan suratul asri. Bismillah, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal asri, innal insana lafi khusr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.